Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin Khas edisi 1 petang 25 Februari 2020 bersama saya Lia Amira Anwar Rigos. Kita mulakan perkembangan semasa di Bumi Kenyalang dengan gesaan Kerajaan Negeri terhadap kepimpinan Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas berkata, JKKK kini memainkan peranan dan tanggungjawab yang penting dalam pembangunan komuniti setempat. Malah jelasnya, Kabinet Negeri telah memutuskan untuk memperkasakan peranan JKKK di seluruh Sarawak. Beliau berkata demikian semasa jeraya wara GPS di Ulu Layar Betong. Ugah menambah, bermula Februari ini, buat pertama kalinya Kerajaan Negeri membayar elaun bulanan RM300 kepada setiap usaha JKKK. Berita seterusnya. Kontraktor harus memainkan peranan penting bagi menjayakan polisi Kerajaan Negeri melaksanakan pembangunan untuk rakyat. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata, kontraktor yang dilantik bagi sesebuah projek Kerajaan Negeri juga boleh bekerjasama dengan kontraktor bukan Bumi Putra untuk meningkatkan kualiti kerja dan juga pengalaman mereka. Teks ucapan beliau dibaca Adun Bukit Goram Jefferson Jamit di Simposium Usahawan Kontraktor Bahagian Kapit di Kapit. Sementara itu, beliau memberitahu Kerajaan Negeri sentiasa menekankan pembangunan seperti jalan raya dan jambatan sebagai usaha meningkatkan taraf hidup di luar bandar. Sementara itu, di Kuching, sebuah pusat konseling psikologi Sarawak SPCC akan ditubuhkan. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, idea untuk penubuhan pusat itu masih lagi dalam peringkat perbincangan dan cadangan itu belum dikemukakan kepada Kabinet Negeri. Jelasnya, beliau berharap penubuhan SPCC akan diluluskan oleh Kabinet Negeri pada tahun ini. Bercakap pada sidang media berhubung cadangan penubuhan SPCC, Fatimah memberitahu pusat tersebut akan bertindak sebagai pusat sehenti bagi menghubungkan semua pembekal perkhidmatan psikologi dan konseling di negeri ini sekaligus meningkatkan kepakaran dalam bidang masing-masing. Beralih kepada berita baik yang diterima warga penduduk kampung Munggu Kopi yang dipilih sebagai antara kampung transformasi luar bandar di negeri ini. Setiausaha Kerajaan Sarawak, Dato' Amar Jaul Sameon berkata, kampung Munggu Kopi amat bertuah kerana dalam satu daerah hanya sebuah kampung yang dipilih dalam program transformasi luar bandar. Jelasnya, program transformasi luar bandar bagi rumah panjang dan kampung tradisional itu merupakan projek perintis yang telah dilaksanakan Kerajaan Negeri mulai tahun lepas. Beliau berkata demikian semasa program transformasi luar bandar bagi rumah panjang dan kampung tradisional di Dewan Serbaguna Kampung Munggu Kopi. Jauh menambah, pelbagai projek pembangunan telah dilaksanakan di kampung berkenaan menerusi jabatan dan agensi Kerajaan Negeri. Sebelum mengakhiri buletin lukas, orang ramai khususnya penduduk di Bandaraya Miri di Pelawar hadir ke majlis pelancaran Wireless Walk jam 8 malam pada 26 Februari 2020. Majlis itu akan disempurnakan oleh Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Haji Openg di Wireless Walk Miri. Ramai yang menetap di kawasan rendah dan mudah dilanda banjir diingatkan agar mengambil langkah berjaga-jaga. Sekian Buletin Khas edisi 1 petang bersama saya Lia Amira Ana Rigos dan kru penerbitan. Bertemu kembali pada edisi Rangkuman Selatan. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin Khas. Salam UKAS.